Assalamualaikum. Hari ni anda bersama saya Lan Automotive Engineering Work. Kita ada sebiji wira. Kita check dia punya bus trailian belakang dah rosak, dengan absorber pun dah ada keluar bunyi. Hari ni kita boleh tengok macam mana orang tukar bus trailian wira. Okey, kalau ada kereta wira, kereta tak ialah apa-apa kereta, kalau ada keluar bunyi suspension, rosak suspension, boleh call kita. Boleh cari dekat YouTube Lan Automotive Engineering Work. Okey, ini dia punya kedai kat sini. Jom kita tonton. Naik dulu, lepas tu kita jack, kita tengok apa masalah dia. Kereta pun dah naik rem. Jom kita tengok mana bus dia yang rosak ni. Bila dah tinggi macam ni lagi senang nampak. Dia dah lembut, tengok. Lama. Tu. Daripada sini kita boleh tengok tayar dia. Dah bergerak. Tu pasal buat elemen tak boleh. Nak elemen tak boleh, bawa kereta pun dia rasa lari-lari ya. Dia punya bus ni dah lembut. Ni. Okey, buat. Dah bergoyang lah. Okey, ini yang sebelah kanan pula. Ini lagi tu. Nampak tu. Okey, sekarang kita nak buka trailer amah. Boleh tonton sampai habis. Kalau ada kereta ada masalah suspension, boleh datang terus dekat Lan Automotive Engineering Work. Jom kita tengok macam mana dia turunkan trailer ambus wira. Trailer ambus, sekarang kita nak ganti bus trailer ambus. Okey, ni barang dia semua. Bus yang kita pakai. Dah turun. Jom kita tengok. Bus yang kita pakai memang lagi elok ya. Nampak dia full rubber. Mana nak dapat barang ni, kena datang dekat Lan Automotive Engineering Work. Nyasar dia, nampak ada lubang sini. Wow. Goyang. Lagi bunyi. Dengar. Sekarang kita pakai yang tak ada lubang. Nampak? Full rubber. Memang terbaik lah. Kita tengok macam mana dia pergi press bus ni keluar. Dekat Lan Automotive Engineering ni, kita tak perlu nak tukar sebatang besi ni. Kita hanya tukar bus. Lagi jimat. Kita tukar bus sahaja. Dia ada dua, kiri kanan. Nampak? Ada dua. Kita turun dah semua. Okey, sebelum tu memang dia marking dulu cantik-cantik. L letak L, R letak R. Absorber pun dia orang akan tukar. Ni absorber baru. Jom kita ikut dia mana tempat dia press bus ni. Kita boleh tengok mana tempat. Ikut dia main. Datang satu tempat je, semua ada. Tak perlu nak hantar mana-mana lagi. Dekat sini semua barang komplit. Tengok mesin. Ni tengah buat apa? Bracket tu. Berasak-rasak buat bracket. Memang terbaik lah. Okay, jom kita tengok dia buat bus. Press bus lah. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Share dekat member yang mana nak press bus, nak pump bus, boleh datang sini. Ni memang spesialis tempat, memang press bus lah. Ada Mercedes, ada BM. Semua bus dia ada. Ada bus absorber.
Ada enjin mounting. Tengok, ni yang dah pecah. Dia dah ganti yang baru. Ah, boleh ganti baru. Nampak ni. Ada orang tukar ketul tapi sini ha, boleh tukar bus saja. Assalamualaikum. Hari ni kita boleh tengok macam mana dia tukar Exhauber Wira. Exhauber Greater Wira. Tak dulu yang ni. Dapat tu, dapat tu atas. Buat. Okey, jom. Tengok. Okay, kita nampak dia dekat karat ni. Tembak dulu WD-40. Exhauber ni memang dah lama tak pernah tukar. Dia punya buff bawah pun nampak dah kemik lah. Exhauber bawah tu dah kemik dah. Sebelah sini pun dah turun ke bawah dah. Dia kalau yang baru, yang dulu, dia duduk dengan tengah. Nampak? Yang tengah menonton, boleh tekan button subscribe dan share. Kalau nak tukar Exhauber sendiri, ya, ni cara dia, boleh buka. Okay, sebab dah berkarat dah, tembak pakai gam pun tak nak keluar. Cara dia ni, kepit atas ni, gigit pakai payah dulu. Lepas tu pusing perlahan-lahan. Kalau dia rosak pun tak apa, sebab kita nak tukar Exhauber baru dah. Kalau tu dah buka kan, kita dah buka. Kita nak pasang Exhauber baru. Ini mounting Exhauber lama. Pasang balik. Kita hanya tukar Exhauber je. Exhauber baru lah. Exhauber Wira baru. Pasang spring. Dah pasang spring. Boleh kita pasang Exhauber boost. Ini kita mounting boost Exhauber atas lah. Pasang balik. Pastikan lock dia, dia ada lock bawah sini. Pastikan masuk balik lock dia. Sekarang ni kita proses nak pump boost lah. Pump boost trailing arm. Ni yang lama sebiji kita dah bawa keluar. Okay. Lagi ada perbezaan, yang kita punya lagi tahan sebab dia full rubber. Yang ni nampak ada lubang sebelah sana, ada lubang tepi ni. Yang kita punya full. Full lah. Kita full. Okay, jom kita tengok macam mana dia press masuk. Yang tengah menonton tu, kalau mencari tempat prebo, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Kat sini macam-macam boost dia orang boleh press. Barang memang komplit lah. Mesin semua lengkap. Oh, daripada mesin skim disk, lip mesin semua ada. Sekarang kita nak press boost ni masuk. Boost rally arm ni. Nak press masuk pakai mesin khas dia untuk press boost. Pam pam. Ada meter lah. Pastikan tengok meter dia. Dah siap press masuk. Memang terbaik dah dekat LAN Automotive Engineering Work ni. Dia punya barang komplit. Kerja pun senang. Tak perlu ketuk, memang tak ketuk, pakai press lah. Satu dah siap press lah. Dah siap press, lagi satu kita nak press keluar. Jom kita tengok macam mana dia press keluar. Alhamdulillah dah siap press. Jom kita hantar kat kereta. Ha, sangat senang bila datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Satu tempat boleh buat semua kerja. Memang terbaik lah. Tengok.
Dah siap, dah press, terus boleh pasang. Tak perlu nak tunggu lama-lama, terus boleh pasang. Dah siap. Dua biji buah kita dah pasang, nampak? Dah jadi buah baru dah. Dah buka trailing arm. Kita cek, tengok dia punya pam bocor, pam brake bocor. Sekarang kita nak tukar baru. Ni pam brake baru. Ni yang lama nampak ada bekam minyak. Tu pasal tekan brake tak berapa nak makan sebab dia belakang dah bocor. Alang-alang orang cakap tukar sekali. Kita buang yang lama, masuk yang baru. Okay, dah ada ni. Sini bising ya, sebab hujan hari ni. Hujan. Tak berapa yang tengah orang cakap. Sekarang kita nak pasang tadi trailing arm eh. Okay, nampak? Jom tengok cara dia pasang trailing arm boost. Sebelah kiri dah siap kan? Sebelah kiri dah. Okay, dah pasang skru dia. Ada satu biji skru yang bahagian depan ada satu biji. Lepas tu sini ada lagi dua biji skru. Dikam pasang yang ni dua biji. Tulangnya tak tukar, tulangnya pakai yang asal balik. Okey, pastikan ikat kuat-kuat. Hari ni kita ganti bus trailing arm lah. Trailing arm Wira pula. Yang wajah yang video sebelum ni kita dah upload. Boleh tengok dekat video kita. Hari ni kita buat yang Wira. Tukar bus trailing arm. Yang tengah menonton jangan lupa tekan button subscribe dan share. Mungkin ramai lagi yang tak tahu mana tempat yang boleh tukar bus ni. Okay, ni kita tengok barang-barang yang dia tukar tadi. Exhauster. Exhauster dah pasang. Ni exhauster baru.